And kau pernah buat benda ni? Yes, and tak laku pun macam dia. Tu je, macam pocor-pocor. Ya, so it's a good orang lelaki macam ni tu. Kena ambil muka pecah sikit kot. Hi Luna Girls! Hi Luna Girls! Saya rasa macam dah lama tak rekod video Luna React tau. Hari ni kita nak buat apa ya? Ada laptop maknanya ada Luna React. Kita react apa hari ni? Yo, sihat? Sihat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur nikmat kepada Allah. Alhamdulillah. Hari ni dah tengok video TikTok belum? Dah tadi. Tahu hari ni kita buat apa? Something yang funny. Jurassic TikTok. TikTok? Not again. Mana tahu TikTok yang lagi best ke tapi kelakar. Okay. TikTok kan? Yes. Oh, so, kita nak buat TikTok? Kita tajuk di bawah, kita akan react pada video TikTok. Again? Okay. Again? Okay, part 2. Okay. Ready? Bismillah. Ready, Zoe? Yep. 1, 2, 3. Oh, saya dah tengok ini. Dia comel lho. I know this talk sebab I've been on TikTok like a lot. And kau pernah buat benda ni? Yes, and tak laku pun macam dia. Okay. Cute. That wasn't bad. Tak, it's not cringe at all. I give that like a 1. Oh, sebab like, sebab tak cringe. 10 is the highest, kan? Macam tak cringe langsung. I rasa dah biasa dah. Sebab T pun buat. Tapi ya, tak jomel langsung. Aku macam malu ya. Yeah, macam okay. Satu lah. Tak cringe langsung. Sama. Sibuk. Cantiknya badan dia. Tu je. Macam pocor-pocor. Muka perempuan tu sebiji macam Junior Zoe tu, sumpah. You ada Junior macam tu ke? Rambut karat. Ada. Tapi itulah, Zoe tengok nama ID dia macam tak je. So, ya bukan. So, tak cringe. Okey lagi lah ni. Dia tak cringe sangat. Dia 2 mungkin. Maybe 2 or 3 sebab. Tu baru like OG rempit lah. Macam orang panggil aku rempit semua. Aku tak rempit lagi. Aku nak rempit yet. That's the real rempitness. Yes, tu paling rempit-rempit. Astaghfirullahaladzim. Sorry tak. Tak salah jadi rempit. Seriously tak salah pun jadi rempit. Itu style orang. Je. Macam mana ni? Style Minah ni macam ni. Style dia macam tu. Style dia macam ni tak betul. Yes. So it's okay to be whatever you want. Asalkan balas jasa mak bapa. Wow. No correlation. But okay. Okay. Oh ni Mak Saleh. I know this tau. Zoe, jom kita buat yang ni. Susah yang ni? Tak susah lah. I rasa okey je. Itu je tu. Tak cringe. Okay lah. Comel lah. Comel lah. Satu lah. Satu juga. You ajak I buat macam ni. I tak reti yang tangkap. Tak cringe. Okay. Tak cringe. Dia cringe sikit sebab Zoe tak suka sangat. Macam dah banyak sangat orang buat TikTok ni. How do you do it? Tak tahu. Lepas tu banyak sangat orang buat hit the woo. Woo. Go crazy. Tak nak belajar, nak belajar lain. Macam, boleh lah. Okay. So, 4. 3 still. Okay. Yeah, not really that. Cantiknya. Comel. Sebab comel. Ada anjing di belakang itu. Macam comel. Saya ada anjing sebelum. I learned that dance with her. Yang tu? Ya, dengan dia. Like, I watch her TikTok banyak kali. Yang tu Malaysia? Malaysian eh? I'm not sure. Tapi I nak learn that say so dance. That's why I tengok TikTok dia banyak kali. Rating! Tak cringe. Rating. Saya bagi 1 je lah. 2 lah. Tak cringe. Tak cringe. Asal semua cik cantik? Tak cringe. Kenapa cantik? Kenapa semua cantik tu? Tak rempit pun. Except that one guy lah. Tapi like... Sebab dia cantik, so I jealous sikit lah. So 2. Dia cantik, so I jealous sikit. Okay. Tapi saya mengaku. Dia macam, okey lah. Dia sama macam tadi. Macam lawa. Dia silap. Patutnya dekat last tu dia macam tu, dia slow motion. Wah, kau pro. Itu yang betul sebenarnya. Dia kena slow motion bila yang... Dia tak buat apa-apa pun. Cringe lah sikit. Yeah, because she just did this and then she was like...
Dia cantik tapi dia cringe. Cringe. I will rate it 6. Paling cringe? Paling cringe 10. 9. Kalau 8 lah. So, you prefer dia tak buat apa-apa ke? Dia buat the war ke? At least something lah. At least something lah. Dia senyum je. Ni kalau nak tengok apa. 5. Apa. Masa aku nampak tak dia punya rambut kuning sebelah tu? Pakai extension. Tak tahu. Maybe dia highlight. Dia macam handsome. Ya, Zoe suka orang lelaki macam ni dong. Itulah, I nak cakap. Zoe memang, is that your boyfriend? Tak, tak. Is that your boyfriend? Tak. Like, do you want a boyfriend like that? Ya. Yeah. Macam handsome kan? Aku tahu apa kau cakap dia handsome. Sebab? Sebab dia ada. Dia tak cringe. So, kosong lah. Dia handsome. Okay. 5. Sebab dia macam tak ada effort, tak ada banyak abang. Tapi I rasa tu macam challenge baru daripada Indonesia. Macam mana tu? Ya, dengan lagu dangdut semua. Kalau you ada boyfriend, you nak buat TikTok dengan boyfriend you tak? Buat je lah. Okay je. Buat cute-cute macam tu. Janganlah macam tu tu. Ni mesti orang Melayu. Ada perbezaan tu tadi. Dia nak slow-mo je. Macam kau cakap awal tadi nak slow-mo. Tapi Chris teruk lah. Chris teruk tu. Ya tu. 8.5. Saya tak tahu apa dia punya message yang ingin dia sampaikan. Budak ni muka not bad. Tapi macam tak apa-apa tu. I cringe a little bit. I give that a 6. Sebab dia buat macam ni. Dia buat macam ni? Ni. Lima. 6. Boleh lah. Buat TikTok kena ada message juga. Bodoh-bodoh je. Like what? Benda tak faham aku. Oh, you're so stupid girl. But yeah. Ni Korean ni. Duh lah. Asalnya tak suka kalau orang buat macam tu. Buat apa? Macam? Contoh. I rasa Zoe, you boleh buat though. Ya, yeah, tapi yang ni dia macam try hard nak jadi kelakar. Dia macam tak kelakar langsung. Tak kelakar langsung. So macam, okay. 10. I did cringe 10. 10 ha. Yeah. 10. Sebab dia ada style lain nak buat TikTok tu. Tapi kalau macam buat yang muka penyek tu kan. Tu you buat muka penyek. Macam tu lah. You, macam ni. Kau macam. Comel lah adik depan ni. Naik motor ke dik? Yang tu lah. Yang tu lagi senang. Press motor ya dik. Yeah. Okay lah. Itu je? Itu je? Tak ada effort. Tapi yang depan tu comel. Cringe level? Cringe. 7 lah. Dia cantik tu. Asal sama cantik, cantik tu. Dia really pretty ni. Kena ambil muka pecah sikit kot. Macam akak jual tom yum. Saya rate 3 out of 10. 4. Sama macam tak ada tujuan. Apa macam ni. Okay, tak ada pecah. Tapi macam okey lah. Macam saya cakap, kita buat TikTok kena ada tujuan. Bukannya kosong-kosong. Okay? Bukannya setakat tenek-nek. Itu je. So, yeah. Habis. That's the end of the video. So, okay tak video tadi? Okay. I enjoy it because I like TikTok so much. Banyak-banyak tadi yang mana paling geli? Sudah. Itu. Kau rasa tu geli kak? So kita kena buat ni? Yes. Okay. Wish yang geli juga. I nak buat seso challenge. So tak reti seso. Okay lah. I can teach you how. Hari tu I taught Atin how. Oh yeah. Yeah. Senang je. Yeah, senang je. Okay. Why don't you say so? Okay, that was, I enjoy watching semua TikTok-TikTok tu. I hope korang tak kecam because personally, kita suka je. Like, rempit ke tak rempit, okay je. There's nothing wrong being rempit, that I said.
kena balas jasa mak bapak tu je. So jangan lupa follow social media kita dekat Lunaria MY di Twitter, FB, Instagram dan subscribe kita punya YouTube channel dan Lunaria below TV. And comment and semua benda-benda tu lah kat kawan TikTok orang. And jangan lupa follow TikTok kita Lunaria MY. Kita dah gadis TikTok sekarang. Ya, cepat follow kita orang sebab kita orang selalu setiap hari update TikTok, okay? Exactly. Kita orang pun TikTokers right now, okay? Yeah. Jennifer. Okay. Jennifer. Bye, Luna Girls. Bye, Luna Girls.